Tutorial 8 PowerPoint 2013 mencetak slide persembahan. Untuk mencetak slide persembahan, pergi kepada file, print. Kita boleh tetapkan berapa kopi nak print. Dan terus klik print. Dengan memastikan printer disambungkan secara kabel ataupun wireless. Sebelum tu kita ada beberapa settings yang kita boleh lakukan sebelum kita print, iaitu kita boleh print all slides ataupun kita boleh print current slide, current slide yang dipaparkan di sebelah kanan, ataupun kita boleh buat custom. Custom bermaksud kita pilih, katakan kita ada slide 1 hingga 10, kita cuma nak print slide 1, 2, 7 hingga 9. Contoh ni macam ni. Ataupun kita boleh print full page slide berbentuk begini, full page ataupun note page. Okay, kalau note page ni, kalau kita ada letakkan nota di bawahnya, ataupun kita boleh print outline. Besarkan sikit. Kita boleh print outline sebagai guideline. Atau kita boleh print berbentuk handout. Ada 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 6. Okey, ada 9 bentuk handout yang kita boleh print. Contoh kita nak print handout satu slide. Ataupun dua slide. Satu muka surat A4 kita akan dapat dua slide, tiga slide. Tiga slide agak menarik kerana kita boleh letak comments ataupun nota tambahan di sebelah kanan, berbentuk empat slide, enam slide, 9 slide, ataupun berbentuk vertikal. Okey, yang ni 4 slide vertikal, berbentuk vertikal, 3, 9 slide berbentuk vertikal. Selain daripada tu, kita juga boleh tetapkan portrait orientation sama ada kita nak print berbentuk landscape ataupun portrait. Dan juga kita boleh tetapkan nak print berbentuk color, grayscale atau pure black and white. Kalau kita print berbentuk grayscale akan menjimatkan ink. Okey, itu sahaja untuk cara-cara mencetak slide presentation yang telah kita hasilkan. Okey, sebelum tu kita boleh tetapkan bagaimana cetakan tu disusun. Kita tak sentuh menu sini tadi, collected, iaitu kita boleh susunlah kalau ada page 1 sampai 3, sama ada printer kita akan print page 1, 2, 3, ulang 1, 2, 3, 1, 2, 3 ataupun uncollected. Dia print page 1 saja, 2 saja, 3 saja dan kita akan susun. So kita boleh pilih lah yang mana satu kita nak. Okey, sekian tutorial 9. Tutorial 8 mencetak slide persembahan.